maka pengambilan air yang secukupnya ini tuan-tuan amat perlu. Ramai yang saya jumpa sepanjang perjalanan melakukan rawatan, mereka tidak mengambil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan, diharap semuanya di bawah lindungan Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan yang saya hormati dan kasih sekalian, hari ini kita ingin berbicara tentang satu tajuk yang sangat penting. Apa dia tuan-tuan? Tajuknya ialah usus. Tuan-tuan, umumnya ya, usus ini tuan-tuan, ya, dia ada usus besar dan usus kecil. Maka panjangnya usus ini menurut kajian dia 7 kali kita. Kalau tinggi saya macam ini ya, 7 kali tinggi ataupun panjangnya usus itu. Dan apabila dibuka, dia sebesar padang tenis. Itu menurut kajian tuan-tuan yang saya hormati sekalian. Jadi persoalannya, banyak perkara masalah penyakit yang berlaku pada hari ini berpunca daripada usus dan perut. Itu persoalan utama. Maka tuan-tuan, mencegah itu adalah lebih baik daripada mengubati. Maka jika tuan-tuan merasakan ya, usus tuan-tuan ini baru bermula masalah, maka saya syorkan kepada tuan-tuan minyak kelapa dara, virgin coconut oil. Kalau di Biorice, buah kelapa itu, ya, minyak kelapa dara ini dibuat daripada produk tempatan, daripada produk Bagan Datuk. Apa dia? Kelapa itu daripada Bagan Datuk, bukan diimport daripada luar. Jadi tuan-tuan, proses pembuatannya amat rumit minyak kelapa dara ini, tetapi ia mempunyai 1001 khasiat untuk usus, khususnya amnya banyak. Maka tuan-tuan, harganya agak tinggi, ya. Kerana tuan-tuan kalau melihat pembuatan minyak kelapa dara ini, Allah sedih nak bagi tahu, ya tak? Setitis. Tetapi tuan, pihak kita, pihak Biorice yang ada di Bagan Datuk ini membuat, saya ulangi, dengan produk kelapa itu produk tempatan, tuan-tuan. Maka tuan-tuan, kita pergi agak lebih jauh lagi. Usus ini tuan-tuan, ia mengandungi penuh dengan bakteria dan organisma yang lain. Bakteria ini tuan-tuan, ia baik untuk kesejahteraan kita sebagai manusia. Mengekalkan usus yang sehat itu amat penting kepada kita. Jadi untuk membantu memastikan nutrien penting ini diserap apabila kita makan sesuatu makanan itu, tuan-tuan. Usus yang sehat ini tuan-tuan menjamin sistem imun badan kita yang sihat, mencegah dari penyakit serius seperti penyakit kanser dan lain-lain. Jadi tuan-tuan, usus kita ini kita hendak tahu bagaimana ia sihat ataupun tidak. Kita rujuk kepada sistem pembuangan air besar kita, tuan-tuan. Kalau pembuangan air besar tuan-tuan itu, ya tak, dia berbentuk pisang, warna kuning keemasan, timbul, ya tak, maka usus itu sihat, tuan-tuan. Kalau kami di Bagan Datuk ini dah naikkan atas pokok, ya tak, bila buang air, contoh, buang air daripada atas pokok, jatuh sahaja najis itu tidak ke dalam sungai, maka ia timbul bentuk pisang warna kekuningan. Itu sah, usus tuan-tuan amat sihat. Tetapi jika tuan-tuan mengalami kembung perut, sakit perut, cirit-birit dan sebagainya, perut tidak selesa, maka sistem penghadaman tuan-tuan tidak baik. Rasulullah SAW juga, tuan-tuan, menyuruh kita mengunyah banyak kali. Ya, banyak kali, tuan-tuan, ya tak? Jadi
Apa yang kita kadang-kadang kita lakukan, kita kunyah lebih kurang aja dah kita telan dia dah. Maka Rasulullah juga mensyorkan kita menggunakan garam, tuan-tuan. Secubit garam. Kalau di Bioras ini, di syarikat kami ini, di syarikat di bagian Datuk ini, garam itu kita spraykan. Dah siap spray, kita spraykan sedikit ke dalam mulut kita untuk membantu penghadaman ini, tuan-tuan. Jadi, bagaimana tahap gangguan penghadaman kita ini, tuan-tuan? Masalah-masalah kecil yang saya sebutkan tadi ialah masalah penghadaman. Contohnya seperti sembelit, cirit-birit, kembung, ya, serta ke tahap yang lebih serius seperti gastrik dan kesakitan abdomen yang berkaitan dengan ulcer peptik. Tuan-tuan yang saya hormati dan kasih sekalian, masalah usus ini juga, ya, seperti pendarahan, kesakitan, kesukaran serta perubahan corak pembuangan air besar kita. Maka apabila pembuangan air besar kita tidak baik, maka berpunca dari sistem penghadaman yang tidak bagus. Kita ambil 6 langkah, ya, menjaga usus bagaimana, ya. Yang pertama, tuan-tuan, pastikan kita mencegah dahulu. Jangan sesudah sakit kita mencari ubat dan sebagainya. Maka kosnya sudah tinggi, tuan-tuan. Maka gaya hidup itu serta tabiat makan menjejaskan penghadaman kita. Jadi yang pertama, tuan-tuan, untuk mengambil langkah menjaga usus ialah makanan lebih serat. Perlu mengambil makanan yang kaya dengan serat, tuan-tuan. Kehadiran serat ini membantu melembutkan najis serta mencegah sembelit dan mengurangkan simptom gangguan penghadaman seperti buasir, iritasi usus. Jadi tuan-tuan, untuk usus kita sihat, kita perlu mengambil serat yang tinggi seperti makanan, roti, beras perang, bahan-bahan sayuran, kacang dan oat, tuan-tuan. Panduan diet di Malaysia juga menyarankan agar kita mengambil serat ini 25 gram sehari. Itu yang pertama, tuan-tuan. Yang kedua ialah banyakkan minum air. Air ini, tuan-tuan, kita perlu mengambil sekurang-kurangnya 8 gelas sehari. Air juga membantu melembutkan najis dan mengelakkan serta menggalakkan peredaran melalui sistem penghadaman. Tuan-tuan yang saya hormati dan kasih sekalian, serat, tuan-tuan, dia bertindak seperti span dan menyerap air. Tanpa air, serat tidak boleh melakukan tugasannya dan menyebabkan sembelit. Maka pengambilan air yang secukupnya ini, tuan-tuan, amat perlu. Ramai yang saya jumpa sepanjang perjalanan melakukan rawatan, mereka tidak mengambil air secukupnya kepada badan. Ibaratnya minyak hitam kereta, tuan-tuan, tak cukup. Maka pelbagai masalah akan wujud. Maka ambillah air. Dan air yang paling bagus, tuan-tuan sendiri tahu, minumlah air zam-zam. Ya, itu air yang paling bagus. Yang ketiga, tuan-tuan, mengurangkan pengambilan kafein yang tinggi. Hari ini kalau kita duduk di kedai kopi, maka kita akan minum kopi dan sebagainya, minuman ringan yang pelbagai jenama A, B, C, D. Maka itu sesuatu yang tidak baik, tuan-tuan. Perlu dielakkan. Yang keempat, tuan-tuan, ya, yang keempat, penjagaan usus ini, dapatkan pro dan prebiotik secukupnya. Dalam tubuh badan kita, tuan-tuan, khususnya di usus ini terdapat ribuan bakteria yang hidup. Terdapat 2 bakteria di dalam usus kita. Yang pertama bakteria baik dan yang kedua bakteria yang memudaratkan. Mengekalkan bakteria baik dan bakteria yang memudaratkan ini adalah suatu perkara yang sangat penting. Tuan-tuan yang saya hormati dan kasihi sekalian,
Bagaimana kita ingin mencapai keseimbangan ini, tuan-tuan? Salah satu caranya, tuan-tuan, ialah mengambil makanan yang kaya dengan probiotik yang mengandungi bakteria baik, dan juga mengambil prebiotik, makanan untuk bakteria baik ini, tuan-tuan. Probiotik, tuan-tuan, dipanggil juga sebagai bakteria baik, terdapat semula jadi di dalam usus kita dan ada di dalam makanan, susu, kalau orang Jawa, tempe dan lain-lain lagi, tuan-tuan. Prebiotik, tuan-tuan, ialah bahan yang menggalakkan pertumbuhan atau aktiviti mikroorganisma seperti probiotik yang menyumbang kepada kanser usus. Prebiotik, tuan-tuan, terdapat di dalam makanan yang tinggi serat seperti pisang, kalau di bahagian datuk ini bijirin, sayuran seperti relik, bawang. Ada juga, tuan-tuan, produk hari ini yang mengandungi serat khas yang dipanggil inulin dan oligofruktosa, frukto-oligosakarida yang juga prebiotik. Maka kalau di pihak syarikat kita Biores, kita mengesyorkan, tuan-tuan, prebiotik yang paling banyak sekali ialah al-manna wa salwa yang disebut di dalam Al-Quran. Jadi produk kita al-manna, banyak terdapat prebiotik di dalamnya. Kemudian dengan minyak kelapa darah. Maka, tuan-tuan, usus kita ini perlu kita berikan sesuatu yang baik di peringkat awal. Jadi, tuan-tuan harus menjaga usus ini supaya tidak mengalami sesuatu yang memudaratkan. Yang kelima, tuan-tuan, makan diet berkhasiat yang rendah lemak. Makanan berlemak seperti makanan bergoreng, tuan-tuan, perlu dielakkan. Beberapa kajian menunjukkan pengambilan lemak yang tinggi ini boleh mempengaruhi komposisi bakteria di dalam usus kita, tuan-tuan. Dan yang akhirnya, tuan-tuan, yang keenam, banyakkan bersenam. Tuan-tuan, aktiviti bersenam dapat meningkatkan kadar pernapasan dan denyutan jantung. Ini amat bagus untuk salah satunya kepada penghadaman anda. Tuan-tuan yang saya hormati dan kasihi sekalian, untuk kita melihat usus kita ini secara umumnya ia sihat, maka rujuk kepada pembuangan air besar kita. Seperti yang saya sebutkan di atas tadi, pembuangan air besar itu, tuan-tuan, sangat penting. Setidak-tidaknya 1 kali sehari. Maka, tuan-tuan, kalau tuan-tuan rasakan perkara ini, apa yang kita bincangkan pada hari ini memberi manfaat, maka beritahu kepada kawan-kawan tuan-tuan. Sekiranya tuan-tuan menganggap perkara ini remeh dan sebagainya, tidak mengapa, kita tetap kawan. Maka saya rasa, tuan-tuan, cukup sekadar ini dahulu untuk episod kali ini, kerana kita akan pergi ke episod-episod yang lebih kompleks, yang lebih menyebabkan tubuh badan kita tidak selesa, sama ada dari segi zahir, nampak, atau dari segi yang tak nampaknya, tuan-tuan. Maka jika ada bahasa-bahasa saya yang kurang menyenangkan, saya mohon ampun dan maaf. Yang baik itu semuanya daripada Allah Subhanahu wa taala, yang kurang baik itu daripada saya. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.